Untuk episod kali ini, saya bermula bukan di Jakarta tetapi di ibu kota Provinsi Jawa Timur iaitu kota Surabaya. Surabaya adalah kota kedua terbesar di Indonesia. Jawa Timur pula provinsi yang sangat-sangat penting. Jumlah penduduknya dah lebih 40 juta. Bayangkan, satu provinsi di Indonesia ni lebih ramai penduduknya daripada seluruh negara Malaysia. Dan di Jawa Timur ni bukan hanya ada penduduk lebih 40 juta, tetapi penting dalam pilihan raya presiden ni kalau ikut sejarah tidak pernah ada mana-mana calon presiden yang menang tanpa menang Jawa Timur Assalamualaikum selamat datang ke episod 80 keluar sekejap bersama saya Syahril Hamdan dan saya KJ. KJ, sebelum kita cakap panjang tentang episod ni, saya nak maklumkan kepada pendengar awal-awal. Episod kali ini kita akan buat dua slot lah. Satu dalam studio, saya dengan KJ macam biasa, mengumpas beberapa topik. Kemudian akan ada muncul episod kedua keluar sekejap Indonesia di mana liputan sewaktu saya di Indonesia beberapa hari yang lepas akan ada dalam episod ini juga. Jadi bagi penonton kita ada sedikit penonton dari Indonesia, KJ. Saya tengok sedikit sebanyak yang mungkin uh, dialu-alukan tengok yang ini. Tapi kalau nak terus ke episod, bolehlah, uh, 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 bolehlah fast forward ke video ini yang... Bolehlah uh, fast forward ke segmen yang seterusnya. KJ, orang akan tanya kenapa kita ada tilam ni? Ya, menarik juga ya. Tak pernah kita ada tilam dalam uh, studio. Hmm. Ha. Tilam ni, tilam uh, istimewa. Tilam istimewa. Dan hari ini ataupun episod ke-80 mm -hmm. uh, adalah episod yang dibawa khas oleh Joey Mattress. Joey Mattress? Ya, yeah. Syariah pernah dengar Joey Mattress ni? Saya tak pernah dengar sampai mutakhir ini. Ya, yeah. Joey Mattress ini adalah sebuah syarikat pemula uh, Mattress, uh, startup yang... Tilam. Uh, daripada Malaysia mm. uh, dan... Uh, ia ditubuhkan kalau tak silap saya lima tahun dah mm -hmm. untuk memudahkan uh, pengguna beli mattress. KJ beli mattress last bila? <laughs> saya <Kamu> tak ingat. <laughs> tak ingat. Tapi memang leceh <laughs> lah beli mattress ni. Ha. Ditelam ni susah. Pergi kedai ke pergi lepas uh, tu lah. selalu jumpa dengan salesperson yang pushy yeah. yang cuba apa jualkan kita mattress yang kita pun tak tak apa suka. Yeah. Kalau kita try pun mungkin uh, dapat duduk atas mattress tu 20 minit saja lepas yes. tu terpaksa beli mattress tu. 20 minit tu kira panjang lagi je. Saya ingat dalam seminit dua minit je. Seminit dua minit. Seminit kan? minit dah kita segan lah sebab dia depan semua orang kan takkan. Kita nak baring golek atas tilam lama-lama. Yeah. So in comes uh, Joey. Okay, what's different about Joey? So Joey ni dia uh, direct to consumer. Mm -hmm. Dia pergi ke website dia. Jadi tak ada kedai, tak ada letak di mana-mana. Hanya yeah. dalam laman web. Dan sudah pun dalam tempoh masa lima tahun menjadi uh, the highest rated mattress brand in Malaysia. Wow. It sells one mattress per hour. Setiap jam ada <laughs> satu Joey Mattress <laughs> yang dijual? Ya. Yeah. One hour, one mattress. Di joeymattress.com. joeymattress.com. Yeah. Dan uh, mereka buat sendiri di kilang di Sungai Buloh. Mm -hmm. uh, kilang mereka sendiri. Mm. Dan jual direct. Pada pengguna, tak ada middleman, tak ada markup at half the market price. Wow. Yeah. Okay. Yeah. So dari segi harga berpatutan, kompetitif, dari segi kemudahan untuk kita beli terus di laman web. Cuma persoalannya KJ, kalau kita, tadi kita bunyi, uh, kalau nak test dalam kedai pun dalam 1 minit, 2 minit, baru kita kena buat keputusan untuk beli. Kalau beli online ni kita tak boleh test langsung lah kot. Dia terus beli. Jadi macam mana untuk pengguna tu? Dia boleh beli, hmm. dia boleh beli, lepas tu dia boleh uh, guna hmm. uh, dan uh, dia ada 99 night trial. Oh maknanya 99 malam kita test ah. tilam ni, kalau tak sedap hantar balik. Hantar balik. Hantar balik dan kos penghantaran semua itu pun ditanggung oleh Joey Mattress. Yeah. Yeah. Joey Mattress akan datang ke rumah kita hantar dulu, yep. kemudian kalau tak suka lepas 99 hari dia ambil balik. Yes. Saya ingat lagi bagus daripada tilam biasa sebab tilam biasa kita test dalam kedai bila dah beli tak suka tak boleh pulang. Ya. Hmm. Siapa nak ambil second hand mattress saja dan kalau suka dia, dia ada ya. 10 year warranty. Oh, ada 10 year warranty Banyak juga. Banyaklah, gunalah apa bunda pun okay. mattress ni. Ya. Untuk 10 tahun ada warranty. Ya. Yeah. So website dia menarik. Uh -huh. joimattress.com. Ya. Uh, boleh check dia punya website dan dia memang ada free delivery wide uh, free delivery nationwide mana-mana di Malaysia. Dan uh, next day delivery di Lembah Kelang. Okay. so Jadi Lembah Kelang beli hari ini, besok dapat. Hmm. Dan untuk pendengar dan penonton uh, KS, ada special offer macam Hmm. hmm. KS 150. KS 150 dia punya code. Itu code, code dia. Hmm. Uh, kalau beli dekat website tu, KS 150 akan dapat potongan harga RM150 so. khas untuk pendengar keluar sekejap. Yeah. yeah. So I think kita... Nanti kita try. Yeah. Sebab dia ada teknologi dia zero motion transfer. So... Uh, zero motion transfer Lebih kemanusiaan macam ni lah hmm. uh, Kalau uh, Syaril nak, nak tidur Dengan uh, Puan nanti hmm. uh, Dan Syaril buas Puan yeah. light sleeper Okey. Dia tak akan rasa yeah. Dia tak akan rasa Sebab yeah. zero motion transfer yeah. Motion dekat Syaril Tapi zero transfer kat dia hmm. Jadi dia boleh tidur dengan nyenyak. Biasanya kita akan cuba uh, demonstrasi produk ini tapi saya rasa Tilam ni saya tak akan demonstrasi lah dengan KJ tak apa kena. Saya rasa nah, tak sesuai. Tapi kita try benda lainlah. Nanti kita, kita try, try benda, kita, benda kita lain. Kita akan They cuba buktikan. Yeah. Uh, zero motion transfer. Zero transfer. Kita, motion transfer. Masah yes, Joy Mattress. Absolutely. So, uh, we can talk a bit more about the mattress later but okay. mungkin kita nak uh, fokus kepada isu-isu yang nak dibincangkan dulu. Ya, yeah, secara ringkas hmm. uh, dalam episod kali ini. Topik pertama KJ yang kita nak sentuh adalah perkara yang saya tahu uh, KJ akan suka mendengar. Pengumuman itu dibuat oleh Datuk Seri Ahmad Zaid Hamidi. Jadi dah tentu KJ suka dengan pengumuman ini. Kerana beliau menyebut bahawa ada perancangan atau kabinet telah bersetuju perjawatan bagi penjawat awam baru berstatus tetap selepas ini adalah yang tidak berpencin. Maknanya... Newcomer masuk ke dalam penjawat awam tidak akan dapat pencen. Ini yang pernah dicakap oleh KJ terutamanya. Dan dalam tempoh sebelum menamatkan butiran-butiran skim baru itu, buat masa sekarang semua lantikan baru adalah lantikan kontrak. Hmm. KJ setuju dengan pendirian Dr. Ahmad Zahid Dhamidi? Dia yang setuju dengan saya. Saya yang oh, buat okay, cadangan okay. dia dulu. All right, all right, all right. Apa saya nak yeah. setuju dengan dia pula? Ini okay. kerajaan buat pengumuman. Tapi yang... maknanya selarilah lah KJ dengan Zahid dalam hal ini? Kak, kerajaan. Oh, Okey. Ya. Yeah. Dia dia umum bagi yeah. pihak kerajaan. Baik, baik. baik. Ya. Yeah. <laughs> <laughs> tak uh, ini susulan daripada uh, cadangan yang telah pun saya buat pada tahun lepas. Hmm. Berkenaan dengan pencen. Masa tu ramai yang komplain, ramai yang salah tafsir yang kata saya nak ambil pencen daripada mereka yang sudah pun berada di dalam perkhidmatan tetap penjawat awam saya kata tidak saya kata hanya untuk pengambilan baharu saja kita tidak lagi bagi skim pencen dan kita minta supaya mereka dimasukkan ke dalam skim KWSP macam biasalah dan saya kata tak apa kalau isu dia uh, uh, isu dia pencen orang politik kita bagi orang politik yang sama dan saya rela untuk uh, serahkan uh, pensyen saya sebagai seorang bekas anggota pentadbiran dan digantikan dengan uh, skim KWSP. Uh, saya tidak ada masalah. So, saya rasa itu red herring lah. Hmm. ya yeah, Sebab uh, dia kata, oh sekarang ni pun saya tak pasti Syaril baca ke tidak dalam media sosial. Oh kenapa tak uh, mansuhkan dulu uh, pensyen tu ahli hmm. politik. Buat je lah. Bagi saya, I don't care. You know, uh, kalau itu menjadi isu sangat kepada sebahagian daripada orang ramai, take the pension you know take whatever it is that i've served this country i don't want it anymore uh, give uh, epf uh, but uh, the issue now is untuk semua penjawat awam baru termasuklah uh, ahli politik eh, ahli politik tak tak bagi wsp pun let like them just merepot lepas tu um untuk uh, ni anggota anggota pentadbiran uh, ataupun uh, penjawat awam baru kwsp hmm. that's it yeah dan hujahnya yang disebut dalam kenyataan TPM dan juga mengulangi hujah-hujah yang pernah disebut di sini iaitu disebabkan uh, bebanan yes. pencen yang memang tak tak ada siapa nafikan jadi sesuatu perlu berlaku kepada skim ini dan ini satu cara untuk buat Kira soft landing jugalah di mana sekali lagi kita tegaskan tidak mengganggu sebarang hak dan juga yang dah dipersetujui kepada penjawat awam sedia ada ini cuma akan mengubah untuk yang baru. Ya dan Syaril, saya ada terbaca dalam media sosial ada yang kata apa kelebihan lepas ni nak jadi seorang uh, pegawai tetap kerajaan. Hmm. Uh, kalau dulu antara kelebihan dia ramai yang nak join PTD ataupun ramai yang nak join menjadi pegawai tetap uh, sebab akan enjoy pension for life. Hmm. Uh, tapi saya rasa masih lagi ada ada banyak kelebihan-kelebihan uh, yang kita akan dapat uh, kalau kita masuk menjadi seorang pegawai tetap. They, they will still have a job for life. Hmm. Apa yang dimaksudkan oleh Datuk Sri Zahid tu, hmm. sementara saja jadi kontrak sehingga yeah, yeah. Uh, apa peraturan undang-undang dan sebagainya dipinda. Nah hmm. selepas itu mereka akan dapat uh, lantikan tetap, tetap juga. Yeah. It's still a job for life. Yeah. It's just that you don't get a, a pension. Job for life. Yeah itu yang maksudkan uh, yang dimaksudkan oleh uh, Datuk hmm. Seri Zahid. Cuma uh, Syaril, mungkin cara nak diumumkan ni um, mungkin boleh ditambah baik. Uh, sebab benda ni dia come from nowhere. Uh, hmm. Kalau saya yang buat dikeluar sekejap tak apalah. Hmm. Tetapi bila dia datang daripada seorang timbalan perdana menteri dan dah dibincang di jemaah menteri hmm. tanpa usaha untuk lay the groundwork, soften the ground, so to speak. maka jadilah isu macam hari ini. Ramai yang tak faham, ramai yang bagi respon seperti mana dia bagi respon kepada cadangan saya pada tahun lepas. Oh, ini akan affect mereka yang ada dalam servis. Because benda macam ni is a significant announcement, big announcement. Jadi dia kena ada strategi dia. Dia jangan uh, dia gugur macam tu saja. Kalau dia gugur macam tu saja tanpa lay the groundwork, ah uh, this is problem. Sure. Saya fikir komunikasi kena lebih baik. Cuma uh, kita tengok komen-komen daripada pihak politik. Seperti biasa, uh, sesiapa yang tak ada dalam kerajaan, dia akan cepat-cepat ambil uh, isu inilah sebagai isu yang mungkin boleh dapat dividen politik. Jadi saya tak terkejut apabila kita baca Tan Sri Mudin Yassin, Yassin mengatakan jangan abai kebajikan penjawat awam demi mengurangkan beban fiskal negara. Ketua Pemuda AMNO yang kita tahu tak berapa selari dengan Zahid pun secara terbuka mengatakan Uh, bentikan pencen ahli politik dahulu. Ini semua pendirian-pendirian yang uh, dapat suratkanlah di bawah. Tetapi ya. benda asasnya tak selesai pun kalau ya. kita tak buat sesuatu pada isu pencen. Jadi mungkin di sini kita di keluar sekejap boleh sedikit sebanyak cuba membantulah ya. menerangkan untuk pihak kerajaan kenapa benda ni kena buat. Saya yakin kalau Perikatan Nasional dan kerajaan pun dia berdepan dengan isu ni juga kena ya. do something. Ya. Cuma mungkin uh, seperti mana yang saya pernah pun uh, cadangkan juga sebelum ini Uh, untuk grade-grade yang tertentu, grade-grade yang rendah dan sebagainya. Mungkin uh, Boleh. harus Peruskan ada dulu. ha harus ada some basic pension. Ya, so. Some basic pension untuk mereka yang berpendapatan uh, rendah ataupun grade yang yang lebih rendah. Baru Robin Hood lah. Ah uh, um, Baru barulah Husky. adil, barulah adil, adil ya sebab saya rasa mereka pun kalau di uh, diminta menyumbang kepada KWSP pun apa yang ada pada penghujung kejayaan mereka pun tak banyak. Mm. So di situ kerajaan dan bebanan pencen ini mungkin barangkali banyak di peringkat yang lebih tinggi yeah, of course. bukannya yang of course. yang grade rendah. Be bebanan pencen tu lagi tinggi uh, e. apabila grade itu lagi yeah. lagi KSU uh, lagi tinggi. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Yeah. Okey. Jadi itu isu pertama yang kita sebut jadi dikeluar kejap. Rata-rata kita uh, ataupun secara umumnya kita menyokong. Cuma cadangan untuk komunikasi yang lebih mantap hmm. lagi. Yes. Topik kedua, KJ. Ya. Soal um, kontroversi yang berpanjangan. Di mana kali ini bukan lagi uh, disebut secara tersirat. Tapi secara terbuka nampaknya ada dakwaan yang hendak dibuat terhadap Tun Daim. Tun Daim Zainuddin iaitu... Hmm. ...bekas Menteri Kewangan dan orang yang dilihat dekat dengan Tun Mahathir Mohamad. KJ, saya rasa ini um, satu topik yang delicate, yang sensitif... ...tapi perlu disebut secara, kalau boleh, secara terbuka yang mampulah. Memang dah wujud tanggapan di luar sana bahawa ada... ...ada kemahuan daripada pihak tertentu untuk menghukum... ...dan juga memberi isyarat kepada sesiapa saja kalau dilihat terlalu berlawanan dengan pihak kerajaan ataupun ada sejarah yang tidak berapa cantik dengan individu besar dalam kerajaan, ada kemungkinan you will be in trouble. Hmm. Dan ini tanggapan yang orang bisik-bisik tapi everybody is talking about it. Uh, tak bermaksud kita memberi apa-apa pengadilan. Kami dikeluar sekejap tak tahu putiran. Tetapi memang dari segi optiknya, If you are an enemy or you are an opponent of the, those in power today, um, watch out. Yeah. Itu yang menjadi perbincangan di kalangan uh, orang ramai adalah sama ada ini merupakan sebuah ataupun satu siasatan yang, yang wajar diadakan seperti mana yang uh, digambarkan oleh uh, SPRM dan sebagainya. Ataupun adakah ini seperti mana yang yang dinyatakan oleh uh, isteri kepada Tuan Daim, Tuan Naimah, uh, sesuatu yang merupakan uh, usaha untuk melunaskan dendam politik. Hmm. Dan suka tak suka, walaupun proses ini akan melalui proses uh, mahkamah, mahkamah orang ramai ataupun the court of public opinion juga perlu diuruskan. Uh, Tun Daim sudah pasti dikenali sebagai bukan hanya bekas Menteri, bekas Menteri Kewangan, bekas Menteri Tugas Tugas Khas, tetapi juga seorang usahawan Melayu antara usahawan Melayu yang paling awal berjaya lah pada hmm. 80-an seorang developer yang sudah pun menjadi jutawan pada usia yang muda. Uh, jadi uh, bagaimana nak mengurus supaya ini dilihat sebagai satu siasatan dan satu perkara yang melalui proses undang-undang um, dengan uh, adil hmm. dan uh, tanpa sebarang campur tangan ataupun uh, unsur paksaan uh, itu saya rasa uh, menjadi perkara penting untuk menjaga kredibiliti siasatan proses ini hmm itu situasi yang yang seidealnya uh, tapi saya tak tahu KJ... macam mana kita nak ataupun pihak kerajaan boleh meyakinkan mereka yang skeptikal bahawa ini adalah soal uh, dendam politik dan perkara ini dah tentu akan berterusan dengan isu-isu lain ataupun individu-individu lain yang juga dipanggil untuk disiasat oleh SPRM dan sebagainya anak-anak Tun Mahathir saya fikir dah ada dalam berita masing-masing dipanggil uh, dan dah tentu pihak ini akan menyiasat um, tapi the act of calling itself is maybe the point hmm. sama ada ia membawa kepada dakwaan ataupun sabitan tapi bila dah jadi cerita that itself is the warning shot itulah tanggapan sama ada tentu tak ada siapa dalam kerajaan akan kata ya kami campur tangan dengan kata no this is nothing to do with us but how do you sell that message Yeah dan satu lagi perkara Syaril, adalah bagaimana nak di tak perlu dijelaskan pun tetapi bagaimana nak mengurus persepsi hmm. kenapa benda ni tiba-tiba hmm. jadi siasatan hmm. bukan uh, saya rasa bukan sesuatu yang baru Hmm. yang diketahui oleh uh, sebahagian daripada elit dalam negara ini iaitu, iaitu tundaim ini memang kaya memang kaya ya dah berpuluh tahun yeah why now ha. so saya rasa kalau mungkin orang ramai mungkin mereka tak tahulah ada yang, yang tak tahu pun yeah. yang so, orang ramai pun tahu huh? this is a... i mean the, like the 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 layperson hmm. kalau tanya the layperson menara ilham tu siapa punya Hmm. ramai yang tak tahu Tun Daim punya tetapi those in the know dia tahulah daripada dulu menari ilham tu Tun Daim punya hmm. so soalan dia adalah kenapa selepas all these years tiba-tiba benda ni uh, jadi pertikaian hmm. ataupun perlu di disiasat hmm. um sama juga dengan uh, kes uh, kalau betul kes uh, yang melibatkan uh, anak-anak Tun Dr Mahathir Uh, sama juga I mean kes-kes yang melibatkan uh, Mirzan dan sebagainya adalah kes-kes hmm. yang berlaku puluhan tahun dahulu hmm. so the issue is why why now uh, but anyway itu tidak menafikan bahawa kalau sekiranya ada sesuatu yang perlu dijawab diistiharkan, di di apa di uh, di siasat mesti dibuat hmm. uh, cuma macam syahir kata tadilah dia akan menimbulkan tanda tanya why dan adakah ini mempunyai uh, agenda yang selebih daripada apa yang kita melihat. Hmm. Yeah. For what it's worth, pesuruh jaya SPRM, uh, Azam Baki, uh, mengatakan bahawa dah dapat izin daripada Jabatan Peguam Negara untuk mendakwa Tun Daim. Cuma disebabkan Tun Daim sekarang ni di hospital, jadi SPRM menangguh uh, keputusan, bukan menangguh keputusan, menangguh uh, tindakan untuk bawa ke mahkamah dan mendakwa. Hmm. Uh, KJ, but, untuk menutup... But, but, Just, Syaril, uh, kalau kita cuba letakkan diri di di kalangan luar biasa lah, hmm. adakah mereka ini melihat uh, bahawa ini satu lagi contoh uh, pergaduhan, contestation, elite dalam negara kita yang sebenarnya tidak akan membawa apa-apa pun uh, perbezaan ataupun mereka akan rasa bahawa, oh ini adalah bukti bagaimana institusi negara boleh um, mempertahankan orang biasa kerana dia akhirnya akan dapat membawa mereka yang uh, dituduh ialah uh, atas tuduhan-tuduhan salah guna kuasa rasuah ataupun apa-apa uh, ke uh, proses pengadilan saya fikir itu yang mungkin setakat ini mereka yang suka kepada tindakan ini akan cakap macam tu iaitu rakyat di bawah suka apabila elit-elit yang kaya yang yang mungkin sumber kekayaannya tak pernah dijelaskan ataupun tak pernah tahu uh, ada sorakan dalam segmen-segmen tertentu uh, pada muka selama ini hidup senang kami di bawah ni susah dan mungkin pihak yang elit yang sekarang dalam kuasa mengatakan See, the public is with us rakyat bersama dengan kami apabila uh, mereka yang patut didakwa dan disiasat tu disiasat tapi saya nak sebut benda ni slippery slope lah dalam bahasa inggris hmm. uh, yes right now certain people are in power and uh, you know tak kena tapi jangan terkejut kalau satu hari nanti perasaan dari bawah anti elite anti establishment Marah kepada sesiapa yang ada sesuatu yang perlu dijelaskan ini dari segi kekayaan dan sebagainya boleh juga terkesan kepada individu lain. Uh, so you know be careful what you wish for lah. Saya rasa this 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 sense of kalau ada lah kalau ada sebarang usaha mengapikan sentimen uh, tak suka kepada pihak tertentu disebabkan kekayaan. Um, one day you never know who might fall yeah? um, when the guillotine falls. Well, I mean it, it's always good to Scream off with your head, off with their heads, until it's your head. Hmm. That is, yeah, uh, <laughs> that's on the floor. Yeah, we are tiptoeing on this segment, <laughs> uh, but I hope kita buat dengan cara yang berhemah. Uh, we think yeah. I think a fair point with no prejudice to yes. apa apa penyiasatan yes. yang kita hormat. Uh, Sbrm dan pihak penyiasat untuk melaksanakan kerja mereka. Betul. Apa lagi sekarang? Maybe take a break yeah. uh, before kita sambung beberapa topik lain okay. yang kita bincang. All right. Selamat kembali ke episod ke-80 Keluar sekejap yang dibawa khas oleh Joey Mattress Syaril, uh, saya dah order dah hmm, Dah order? Uh, so besok sampai? Besok sampai sebab saya difahamkan uh, Dia vacuum pack into a box Oh. Tak, tak payah dia tak sampai. Dia bukan nak kena orang kena angkut masuk. Tak, ke, tak. Dia, dia dalam kotak, pintu, kotak. Ha, nanti kita tunjuk. Hidup. Nanti kita tunjuk kotak tu. Okey. Lepas tu kita buka kotak, dia akan uh, dia akan dengan mudahnya yeah. expand. Yeah. Ada tujuh saiz uh, tilam Joy Mattress ni daripada sekecil-kecil single sehinggalah ke super king. Dan semuanya tujuh-tujuh saiz tu boleh muat dalam kotak. Yeah. Uh, so bila nak bawa balik bukan bawa balik, orang hantar kan. Bila dia hantar tu, <laughs> dia hantar dalam kotak yang mudah untuk kita unpack dalam uh, bilik kamar tidur masing-masing. Yes, yes, Because uh, saya rasa quality of life ni banyak bergantung kepada quality of sleep. Hmm, saya pakai satu device untuk check quality of sleep. Ya, sebab ya. quality of sleep kita tinggi. Hmm. Quality of life pun kita tinggi. InsyaAllah. Ya. Insya Bukan hanya tempoh tidur itu penting, tapi ya, deep sleep, berapa banyak kali terjaga dan sebagainya. So, jangan lupa untuk check uh, Joey's uh, mattress. Joey mattress. Joey mattress. Dan uh, kalau guna kod KS150 dapat RM150 off your mattress order with Joey Mattress khusus untuk pendengar dan penonton keluar sekejap. Yep. Cheryl, what's mm -hmm. up? What else is up? Um still on politics, still on Malaysian politics. Yeah, it's uh, really boring though. <laughs> Bit slow news week but repeat news lah. Dah banyak dah. Dia bukan dia bukan soal slow news, dia dah memang boring dah okay. politik Malaysia ni. <laughs> Well, we still got to do this yeah, we still got to sell this podcast kejap. <laughs> uh, and uh, topik yang kita nak sentuh ialah uh, ahli parlimen Tanjung Karang menjadi yeah. ahli parlimen terbaru Datuk Dr Zul Kafri Hanafi. Who is this guy even? I don't know. Uh, so dia latest daripada blok pembangkang <laughs> yang menyatakan sokongan kepada PMX Datuk Sri Anwar Ibrahim. Exactly, who is he? <laughs> dia Perikatan Nasional of course dia Perikatan menang. Nasional menang. Mengalahkan, ha. saya pun tak berapa ingat calon Habibah. Habibah, dia kalahkan Habibah. Tan Sri Noh tak jadi calon sebelum dia ha. dipecat. Uh, dan uh, PN menang kerusi Tanjung Karang. Banyak tempat kawasan yang Melayu di utara Selangor ni memang jatuh ke PN. Bukan hanya dalam PRN tapi dalam PRU pun dah ada trend tersebut. Anyway, um, atas hujah-hujah yang terpulang pada pendengar keluar sekejap... ...nak setuju ke tak setuju, nak percaya ke tak percaya pengisytiharan sokongan ini kepada kepimpinan PMX Datuk Seri Anwar Ibrahim adalah tanpa sebarang paksaan dan tekanan daripada mana-mana pihak. Saya lakukan dengan sepenuh hati untuk kepentingan penduduk Tanjung Karang. Saya juga menyatakan sokongan kepada dasar dan inisiatif kerajaan madani yang mengutamakan kebajikan pembangunan ekonomi kepentingan rakyat sehingga pilihan raya umum yang akan datang. Jadi atas hujah-hujah tersebut, beliau telah beralih sokongan kepada PMX. Um, not much more to say about that Sebab kita dah komen Dan terpulang kepada pendengar Fikir apakah uh, Motif masing-masing So Saya Cuba google uh, Dr. YB. Zulkapri Hanapi ni hmm. So Selain daripada berita yang dia sekarang ni Istihar sokongan kepada Datuk Sianwa PMX ya, Apalagi kenyataan dia selama dia jadi ahli Parlimen Tak ada apa-apa benda pun No stories. No Google has no story on him No Ketiadaan Noh bantu kemenangan saya. Itu okay. 20 November tahun 2022. Sehari selepas PRU? Ha. <laughs> Lepas, Lepas tu dia diam? Dia diam. Lepas tu dia diam. Tak ada berita? Lepas tu dia ada, dia pernah bercakap dua tiga kali lah tentang uh, kesihatan. Sebab dia ni apparently a doctor. Hmm. Tapi selain daripada itu tak ada apa-apa benda pun. I mean, hmm. macam mana you... I mean it's been more than one year. Dah lebih daripada setahun. Hmm and you have no uh, online footprint hmm. at all. Mm -hmm. Um mungkin dia bekerja keras di kawasan Tanjung Garang kita tak tahu. Uh, untuk berkhidmat uh, bagi pengundi-pengundi dan rakyat di situ. Yeah. Dan sekarang ini barangkali kalau lihat track record yang lain yang telah beralih sokongan, mungkin mungkin boleh kita agak akan dapat undukan. So peruntukan. dia ada X dia. Uh, <laughs> dr. zukafri hanapi, medical Peter, yeah. doctor and active politician. Okay. 18th of august 2021. hi, i would like to introduce and highly encourage you to consider you considering a gold portfolio as fixed stable asset to cushion up the incoming inflation hey. and economic turmoil as a result of covid-19 pandemic. www.quantummetal.com. what? Do you run a company. What is that? What I know it's just some something. If you're in a financial quandary, don't be ashamed to downgrade your lifestyle. Be practical. Okay. <laughs> just uh, right. Yeah. This before you become YB lah. Ah uh, yeah. So this before you become a YB, they say if you're downgrade your lifestyle. Go mm, uh. go. Okay. Yeah. Anyway, anyway, yeah. anyway. Saya so, anyway. sebut tadi, mungkin dia akan dapat peruntukan. Ya. Yeah. Uh, mungkin boleh meningkatkan kualiti perkhidmatan dia kepada pengundi di Tanjung Karang. Ya. Yeah. Hmm. So, Syaril, uh, mana, ke arah mana benda ni akan uh, pergi, eh? ya? Cheryl, rasa semua ahli-ahli parlimen bersatu akan isytihar sokongan kepada PMX to endgame dia? Maybe tak semua, tapi semakin lama, semakin ramai. Okay. Uh, mungkin soal peruntukan menjadi salah satu perkara yang dia nak perform sebagai YB dan dia tak nampak benda tu akan berubah kalau ni tapi juga is an indictment suka atau tidak kepada kepimpinan dalam bersatu hmm. sebab PAS tak ada isu ni ya yeah, betul lah eh? PAS tak ada isu ni betul. dan ini perkara yang dari dulu kita cakap tentang PAS apa saja suka ke tak suka minat atau tak minat disiplin dalam PAS itu dan kepercayaan mereka, pegangan mereka kepada parti mereka itu walak, walak. walak itu strong. Hmm. Um, every other party uh, besides PAS, arguably besides DAP, um, a bit more fluid lah. Babe, tak, tak, tak ada satu walak kot sebab PAS pun dia, dia ada dia punya kerajaan negeri dia kot. Tak faham macam mana? Ha? Tak faham. Kalau okay. kalau dia tak dapat peruntukkan daripada... Oh, okay. ah, ah Dia ada lah ah, juga. You see the play hmm. there. Okay, okay, okay. It's not just about walaism. Mungkin, mungkin yeah. tak. Saya tak tahu nanti Puan Mampas tuduh saya macam-macam pula. -macam yeah, Tapi yeah. Uh, PAS dia ada kerajaan negeri. Yeah. Membantulah. So, Membantulah. Boleh bantulah. Membantulah. So But kalau still... dia ahli parlimen, contoh hmm. daripada Kelantan. Ahli parlimen, contoh daripada Kedah, daripada Terengganu, daripada Perlis. Uh, dan dia tak dapat peruntukan daripada kerajaan. Still persentuan. boleh berpaut lah. Uh, tetapi kerajaan negeri boleh adjust sikit lah. Di bawah <laughs> boleh bantu. Satu ni dia tak ada kerajaan negeri. Hmm. So Mungkin. Dia, itu dia, rapuh sikit lah. Salah satu faktor. Uh. Tapi saya rasa KJ pun setuju dalam semua interaksi dengan orang PAS ni. Uh, kepercayaan mereka pada perjuangan parti itu very strong. Of course. Very very strong. And stronger dan mana-mana biasalah yang kita yeah. tengok parti. Itu ni. kita to tak tolak. Itu tak, tak uh, nafikan dia punya walak tu kita tak hmm. tolak. Cuma saya tambah bahawa hmm. ada faktor kelebihan, kelebihan PAS berbanding dengan nombor satu, PAS dia memang ada beberapa kerajaan negeri. Empat hmm. kerajaan negeri. Ya. Yeah. Uh, PAS. Tapi poin-poin saya kekal lah iaitu um, somehow kepimpinan bersatu dengan figura-figura di atas tak mampu menekankan disiplin ataupun tak dapat menginspirasikan anggota-anggota mereka yang yang bomat ini untuk stick and be loyal to the party. Uh, through difficult times. Hmm. Jadi itu tidak mencerminkan satu kepimpinan yang super cemerlang lah dalam dalam hal ini. Ya. Yeah. Syaril, ada tengok tak berita berkenaan dengan uh, himpunan di luar Istana Negara baru-baru ni? Uh, saya baca secara ringkas. Yeah. Apa sebabnya? Ada seribu lebih seribu hadir himpunan selamatkan tanah air kita suara rakyat ke Istana Negara. Hmm. Himpunan dianjurkan oleh Sekretariat Pembela Tanah Air mewakili yeah. tiga wakil gabungan badan bukan kerajaan menyerahkan memorandum yang dipercayai mengandungi pelbagai tuntutan membabitkan isu semasa dan uh, dihadiri oleh Tun Dr. Mahathir. Hmm. Jadi ini NGO-NGO uh, termasuk ISMA, Perkasa, Muafakat, Pembela, NGO-NGO uh, yang Melayu-Islam lah kebanyakannya. Uh, yang di uh, yang hadir untuk untuk menyuarakan sesuatu uh, yang saya yakin tidak pro kepada kerajaan sedia ada. So gerakan-gerakan ini, perasaan tak selesa, tak puas hati ini masih lagi wujud uh, dan tapi tak tak mencapai satu gelombang. Hmm. Uh, seperti mana mungkin 2018 ke 2020 ada gelombang dengan Iserd, dengan Rome statute, dengan apa sajalah isu-isu yang dapat dimainkan dan menjadi aset kepada muafakat nasional UMNO dan pas dulu tak nampak bahawa bersatu dan pas pada ketika ini dapat replicate benda yang serupa ya yeah. hmm. pandangan kerja? Uh, saya terkejut juga sebab ada dalam seribu orang hmm. tak tak pasti orang datang daripada mana hmm. uh, tapi nak kata ini gelombang besar nah, ini macam tidaklah uh, macam macam dulu kan hmm. macam kebangkitan aiset eh uh, yang apa akhirnya telah mencetuskan penubuhan muafakat nasional dan sebagainya hmm. saya saya rasa tak sampai tahap itulah ya ada kenapa ini. Kerja? apa beza dia rasanya that time uh, salah satu UMNO is not there jadi kemampuan organisasi UMNO itu tak ada dalam ya. dalam ikatan bersatu pas sekarang ini ya yang kedua pas pun tak berapa all in kot hmm. dalam hal ini saya rasa saya nampak pas penglibatan mereka tak apa, -apa ke depan. Mm -hmm. So masa tu dia dipacu oleh macam saya kata lah, jentera PAS, jentera AMNO, yang betul-betul menjadi uh, pencetus kepada gelombang tersebut. Mm. Uh, tidak lupa kepada dalaman yang menjadi yang ada masalah di dalam kerajaan Pakatan, Pakatan Harapan 1.0 pada waktu itu mm. yang telah menyebabkan akhirnya. Uh, berlaku hmm. langkah Sheraton ya. dan uh, yang tiga yang juga uh, mungkin sama penting adalah um, fatigue lah Syariah hmm. maybe then uh, belum lagi ada fatigue politik ni sebab ya. baru berlaku 2018 orang pun masih lagi uh, dalam fasa intrik politik hmm. tapi sekarang ni orang pun dah dah uh, bosan dan dan ...mual dengan... ...intrik politik semua ni. Ya. Yeah. Yeah? Saya rasa itu... ...faktor ketiga tu yang mungkin... ...faktor paling... ...besar jugalah. Ya. Yeah. Uh, masa dah. Era tu dah berlalu. Yeah. Dan mm. sekarang orang... ...pentingkan... ...kestabilan. Orang tak berapa minat... ...sebarang... Uh, ...perpecahan dalam kerajaan. Dan tidak ada pun... ...kelompok dalam kerajaan yang kita... ...sepaham kita lah. Yang sama seperti... ...2018 ke 2020. Memang ada pihak-pihak tertentu yang... ...tak selesa. Mm. Dan memang ada pergaduhan yang real. Hmm. Saya rasa dalam sekarang ini tidak ada uh, masalah itu. Jadi atas faktor-faktor tersebut gelombang yang mungkin diharapkan oleh mereka yang mahu mencetuskan kemarahan kepada kerajaan ini setakat ini uh, belum ada. Ya, belum ada. Secara keputusan bank negara uh, untuk tidak menaikkan uh, OPR baru ni Keputusan sen ya. yang, yang dijangka kan? Nampak macam gubernur baru dan juga trend baru sekarang ini uh, kalau seboleh -se boleh-bolehnya akan mahu mengelak daripada peningkatan kadar faedah. Ya. Yeah. Tapi keputusan itu wujud di samping pengetahuan bahawa dalam minggu yang baru ini ringgit telah jatuh ke tahap yeah. yang paling rendah Singapore uh, dollar. Singapore dollar. Ya. Yeah. dalam sejarah. Ya. Yeah. Ya, yeah. so that that those two things mungkin ada kaitan lah. sebab kita pernah terangkan uh, menaikkan OPR ni bukan ubat 100% pun memang kita naikkan masih lagi ringgit boleh merudum tapi dia ada faktor membantu supaya aliran duit tidak keluar kerana jurang antara kadar faedah kita dan juga kadar faedah di negara-negara lain termasuk dan terutamanya Amerika syarikat itu kalau terlalu besar maka lebih banyak faktor untuk orang keluarkan duit ke USD tapi nampak headwind pada tahun ni agak kencanglah oh. hmm agak kencang dan um, saya nampak agak mencabar bagi kerajaan untuk kekal dengan 3%. Ya. Yeah. Because mula-mula uh, tahun ini dan juga lewat tahun lepas ada ura-ura dan saya sendiri sebut sebab kita baca berita bahawa US Fed Bank Pusat Amerika Syarikat akan mula menurunkan kadar faedah. Tapi dalam sebulan kebelakangan ini ramai yang kata tidak lagi dah. Mm. Sebabkan faktor-faktor global yang sedang berlaku, huti kita sebut tempoh hari, uh, konflik genosid di Gaza dan kesannya kepada rantaian nilai di dunia Rusia dan Ukraine masih lagi berterusan dan saya saya baca tempo hari nampak ada Rusia lebih ada momentum yeah. dalam uh, mutakhir ini yeah. semua membawa kepada keadaan di mana mungkin inflasi kekal tinggi ataupun tak turun seperti man, tak turun seperti mana yang diharapkan dan terlalu awal untuk bank pusat Amerika Syarikat menurunkan kadar faedah uh, jadi soal inflasi so ajurang kadar faedah boleh memberikan tekanan pada BNM hmm. untuk buat keputusan yang sudah tentu akan memberi kesan kepada rakyat biasa so saya rasa mungkin uh, perkembangan yang kita menantikan adalah pengumuman berkenaan dengan uh, subsidi rationalization hmm. berapa banyak akan di uh, dijimatkan mm -hmm. uh, dan uh, apa yang akan digunakan yeah. uh, daripada penjimatan tersebut Yes. So. Jadi ada lagi faktor-faktor dan aktiviti tindakan kerajaan yang akan membawa kepada kesan harga. Yeah. Uh, yang kita secara umumnya sokong. Subsidi, rationalisation dan sebagainya. Tapi pada masa yang sama kita tahu juga ada kesan kepada harga. Yeah. Yeah. So tahun yang menarik dan tahun yang akan membawa cabaran tertentu yes. untuk kerajaan Madani. Okay. Are we done with Malaysia for this episode? We are done. Masuk ke topik antarabangsa. Ya. Yep. Dan apa yang sedang terus berlaku di Gaza KJ saya rasa kita pun di KS ni tak mahu isu Gaza ini hilang daripada ingatan apa turun daripada prioriti mm -hmm. keutamaan pemikiran rakyat uh, Malaysia. Uh, jadi kita bawa kemaskini yang terkini iaitu dalam kes genocide ini yang dibawa oleh Afrika Selatan ke mahkamah keadilan antarabangsa ICJ masih lagi berterusan akan membuat keputusan mahkamah akan buat keputusan berhubung permohonan gencatan senjata oleh uh, Israel ke atas Gaza esok uh, iaitu Jumaat 26 Januari. Hmm. Menteri Luar Afrika Selatan yang bawa kes ini akan menghadiri pendengaran di Hague iaitu tempat di mana mahkamah menunjukkan keyakinan negara Afrika Selatan bahawa arahan gencatan senjata ni boleh dicapai. Okey arahan boleh dikeluarkan mahkamah itu akan menjadi satu kemenangan moral yang besar. ...kepada pihak pro-Palestin dan pro-kemanusiaan... ...tak semestinya akan diikut oleh Israel. Malah confirm tak ikutlah. Mungkin boleh bagi penjelasan sikit, Syarif. Sebab keputusan uh, berkenaan dengan tindakan undang-undang... Uh, Afrika, ...Afrika Selatan ni, dia akan ambil masa bertahun-tahun... Hmm. Cuma apa yang kita tunggu adalah mungkin kalau ada arahan untuk hmm. uh, dihentikan, hentikan dulu serangan ataupun jenazat yang sedang berlaku. Walaupun secara kata tadi uh, Israel sudah pasti tidak akan peduli kepada perintah mahkamah sekiranya itu keputusan perintah mahkamah besok. Hmm. Uh, tetapi bagi saya kalau besok ataupun kalau bila ICJ buat keputusan bahawa Israel perlu menghentikan serta merta serangan mereka, ...genocide mereka di Gaza. Uh, walaupun Israel tak ikut uh, arahan tithah uh, mahkamah tersebut, uh, saya rasa ini kemenangan besar. Kemenangan besar dan langkah ke arah satu situasi di mana dunia semakin lama semakin jauh dari ya, ya. Israel. Ya. Saya baca banyak um, penulisan saya kencing kijap pun sama bagi pihak-pihak yang selama ini tidak sangat melihat isu Palestin ni seperti mana kita lihat yang neutral yang konon-konon neutral ataupun malah mungkin ada pro Israel pun. Setelah apa yang berlaku berbulan-bulan ini, lebih 25,000 terkorban, lebih separuh adalah wanita dan kanak-kanak. Mereka pun dah tak boleh banyak ya. banyak di kalangan mereka pun dah tak boleh pertahankan apa yang Israel buat. Kalau pun mereka tak setuju dengan Hamas, kalau pun mereka rasa Hamas ni teroris dan kalau pun mereka rasa 7 Oktober 2023 itu adalah benda yang yang kononnya itulah permulaan konflik. Kalau pun mereka rasa begitu, mereka pun tak boleh menjustifikasi apa yang berlaku antara 8 Oktober dan hari ini iaitu pembunuhan genosid yang besar-besaran terhadap uh, rakyat Palestin. Ya. Yep. Kita doakan uh, keputusan yang terbaik di uh, ICJ nanti. Ya. Yep. Ya. Yeah. jumpa 26 Januari. Okey. Uh, last thing, maybe last area kita nak sentuh soal uh, pilihan raya. Bukan dalam Malaysia tapi di negara-negara lain mungkin kita fokus kepada Indonesia sendiri. Hmm. Lepas ni akan dapat tonton uh, klip ataupun dokumentari ringkas lah yang saya buat uh, untuk keluar sekejap uh, di Surabaya dan di Jakarta. Tapi maybe KJ, any thoughts? Uh, I know you've been following juga uh, the Indonesian elections uh, based on your pandangan KJ, apa yang uh, menarik? Saya dah tengok sedikit debat uh, calon wakil presiden. Hmm, saya ada kat situ. Oh, you were there. Uh, I was at the media room. Ah, uh, I see. Media room and di uh, Jakarta. Di Jakarta. Di Jakarta. Uh, yang telah pun mempersembahkan calon-calon uh, wakil presiden ataupun naib presiden um, Mahfud, uh, Bapa Mahfud, uh, Bapa Mohaimin dan juga Jibran, hmm. ya yeah, Jibran. Uh, Tajuk yang saya tengok tu berkenaan dengan uh, pertanian dan juga alam sekitar. Hmm. Uh, kalau tak silap saya that was yeah. the theme kan. Ya yeah. dan industri um, makanan, food security, climate change, climate change, uh, renewable energy. Hmm. Uh, saya tengok sangat jelaslah dia punya uh, perbezaannya. Hmm. Uh, pertamanya, dia Jibran sangat-sangat nak mempertahankan status quo. Bila apa dia presiden kan ya tapi <laughs> obvious gila hmm. obvious gila S sampai dia dah uh, saya rasa attack ataupun serangan daripada mahfud dengan a muimin muimin ya um ja dua-dua yeah. um, tuju kepada dia seolah-olah so, dia tak boleh nak keluar daripada talking point hmm. yang sangat-sangat terhad um kelangsungan hmm. apa uh, uh, pro uh, program uh, Uh, Hilirisasi yang yang dimulakan uh, dan nampak macam Jibran dia cuba nak tunjuk dia lebih pandai daripada dua orang tua ni lah hmm. dengan penggunaan uh, jargon jargon tertentu. Yeah, macam nak trap. Uh, macam nak trap. So I thought, ya walaupun uh, dari segi insting kita kita lebih nak tengok orang uh, muda ke depan. Hmm. Uh, Did you di find him likable? No, no, no. From Is that, that wrong ni, to kan? say? No, so it's an opinion. Dan saya tanya tu sengaja KJ. sebab selepas debat itu dalam media sosial ada tuduhan bahawa istilah di situ songong. Tongong songong ni macam sombong, arrogant, merendahkan orang lain. Oh. So what you just said tu ada dalam perbincangan orang-orang Indonesia selepas debat itu. Of course ada yang berpandangan... Dia suka bila Gibran tu lebih agresif dan sebagainya. Inilah anak muda berani untuk melawan ataupun mengkritik walaupun mereka yang lebih berumur dan terpulang kepada pandangan masing-masing. Tapi yes, apa yang KJ katakan itu bukan hanya KJ nampak tapi ada sebahagian hmm. melihat perkara itu kurang selesa sedikit uh, cara pembawakan dalam debat itu. Pun begitu, um, KJ dah lihat juga beberapa debat-debat sebelum ini bukan hanya Wakil Presiden tapi juga Presiden sendiri. ...KJ ada impress tak dengan kualiti debat itu sendiri iaitu pengisian hujah, cara mereka tahu tentang topik mereka do you think dalam malaysia ada the same kind of quality ataupun um, ataupun di indonesia ni impress you okelah okay yes, uh, sekurang-kurangnya ada ada usaha ke arah hmm. um, nak mengadakan debat hmm. dari segi kualiti debat tu sama ada debat itu um, berguna ke tidak saya tak pastilah sebab hmm. bagi saya saya dah melalui banyak debat dan saya tahu debat ni ada there are uses of having debates but let's not hmm. assume that, that debates everything lah completely agree malah dalam <laughs> apa yang akan ditonton selepas ini antara poin akhir saya dalam episod itu adalah mengatakan bahawa ya debat menarik untuk kita yang ...political junkie ini, ya. uh, tetapi mungkin soal media sosial, soal billboard... ...soal ya. penjenamaan di luar yang tak ada kena-mengena dengan debat ini... ...jauh hmm. lebih penting untuk pengundi-pengundi. Dan juga saya rasa pengalaman, track record, hmm. experience... ...saya rasa itu juga uh, hmm. membawa nilai yang sangat-sangat besar. Hmm. Saya sangat berwaspada bila orang muda cuba still reduce segala-galanya kepada debat nanti. Oh Kalau hmm. tak debat, oh tak boleh ni lah. Hmm. So, I mean, I'd like to think that I'm a decent debater. Hmm. But, I I wouldn't want people to vote Do just you... because I can win a debate. Do you And think... I can win against most people. Hmm. <laughs> Do you think you've, this is, ini faktor umur? Setelah beberapa lama pengalaman dan kerja sendiri rasa macam debat ni overrated lah? Hmm tak juga Cheryl saya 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 daripada dulu daripada dulu sebab saya ada ada rakan-rakan sebaya saya yang lebih suka hmm. kepada debat itu yang boleh settle segala-galanya dan saya tak pernah selesa dengan benda tu dan hmm. saya saya pernah debat mereka hmm. saya tak pernah um, lari. lari daripada debat you know this you were with hmm. me uh, saya tak pernah lari daripada debat tapi bagi saya this is it's it's part of hmm. but not the most important part of choosing a leader where it is useful di mana ia mungkin bagi saya baik adalah bukan the sukan debat itu sebab kadang orang nak tengok gaduhan antara ini yeah. kan? so itu entertainment itu macam hiburan <laughs> tapi bagi saya lebih penting ialah debat itu menguji betapa kita selesa dengan sesuatu hujah itu jadi macam contoh dalam soal debat Indonesia ni dia cakap lah tentang perubahan iklim je kena ada at least a decent amount of knowledge untuk berdiri bercakap tentang sesuatu dan menjawab soalan Uh, kalau kalau bagus pun kita boleh menilailah ini adakah dia bagus dalam segi retoriknya dari segi percakapannya ataupun ada isi ya yeah, so pasti. i think there's value in that ada in value that sense. saya kata bukan tak ada nilai langsung hmm. cuma uh, bagi saya bila ada trend ke arah pembudayaan debat seolah-olah hmm. itu sahaja yang menjadi kayu ukur yang paling penting yeah. dalam kita nilai seorang pemimpin saya rasa that that's not useful fair enough, fair yeah. enough. Uh, tapi sharel balik kepada uh, ni pemilihan presiden ni hmm. presiden indonesia tak lama lagi nanti 14 hari saya rasa 14 Februari 14 Februari kan hmm. 14 Februari Tiga uh, minggu lagi nanti kalau rezeki saya nak pergi sana juga tengok ada adakah Syaril rasa um, masa Syaril pergi baru ni dan mungkin pendengar dan penonton keluar sekejap akan tengok kapsul selepas ni uh, pengundi indonesia dah buat keputusan dah have they decided already saya rasa ada undecided lagi 20 ke 30%. Ada. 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 orang tunggu apa lagi ni? Um, mereka selama ini mungkin dah ada pilihan tetapi ada banyak pergerakan yang berlaku dalam 3 4 bulan ni. Sebelum ini mungkin tak pernah terbayang bahawa Presiden Jokowi secara terbuka akan endorse satu bagi saya lah macam endorse satu kandidat. Kalau KJ nampak semalam uh, Jokowi dan juga Prabowo muncul dalam satu program kerajaan. Prabowo masih lagi menteri pertahanan. Hmm. Dan Mampu di situ dia dah letak jawatan. Mahfud nak letak jawatan. Hmm. Dan Presiden Jokowi mengatakan menjawab soalan media dia kata, "Saya sebagai rakyat Indonesia boleh terlibat dalam kempen. Dan Presiden Indonesia boleh uh, apa ni menyatakan pilihan dia. Saya jangan gunakan kuasa kerajaan saja." Uh, so dia bercakap tu Prabowo sebelah. Apa lagi signal <laughs> yang yang lebih jelas daripada itu? selain daripada anaknya menjadi wakil presiden kepada Prabowo. Jadi itu perkembangan yang relatifnya agak mutakhir. Jadi mungkin ada yang belum selesa ataupun belum buat keputusan bagaimana mentafsir perkara itu. Ada juga momentum shift saya rasa kepada Anis dan Muhaimin. Dan itu yang membuat mungkin orang tengok balik sama ada pendirian asal mereka kekal ataupun nak berubah. So I think there's still room dan itu yang diharapkan <coughs> oleh grup Prabowo dan Gibran mungkin yang sekarang ni masih di survey-survey 44 45%, belum lagi mencecah 50%. Dia hoping mereka mengharapkan satu saja round, satu putaran 14 Februari menang 50% campur satu undi, terus menang jadi presiden. Uh, ambil jawatan pada bulan Ogos. Uh, uh, maaf pada bulan Oktober. Kalau dua putaran tak sampai 50%, apa-apa saja boleh berlaku. Hmm. Okey, kita akan uh, melihat sila uh, terus uh, melihat dan uh, ...menonton keluar sekejap hmm. untuk mengikuti kapsul uh, Syaril. Okay, uh, dia akan nampak saya uh, makan kepala kambing. Kepala buat kambing? kali pertama. Ah, okay. Saya pergi ke pesantren. Pesantren macam sekolah pondok lah hmm. di Surabaya. Uh, dan di situ saya bertemu dengan seorang uh, Kiai Haji. Hmm. Uh, di pesantrennya. Dan sebelum buat apa-apa wawancara -apa dia kata kena makan dulu. Of course lah orang Jamah kita ah. makan. Saudara. tak? Uh, boleh makan lah. Kepala kambing ni dia delikasi di Kuala Pilah. Hmm. kalau bila kita makan ni kepala kambing dengan uh, tali perut sekali. Hmm. Sedap. So saya biasanya tak berapa ni lah. Tapi hmm. bila dah masuk ke ni tempat orang dia dah akan makan makan. So, so di Indonesia maka, bisa lah semua. Uh, di, kalau kalau dia jemput kepala pilah pun saya akan makan lah kepala kambing. Okay. Okay, tak pernah jemput. Malah ni saya bukan ahli parlimen kepala pilah. Oh yalah. Okay. <laughs> anyway Sebelum kita pergi ke kapsul khas Bersama dengan Syaril di Indonesia Mungkin kita nak demonstrate sikit Syaril hmm. The Joey mattress Okay Yang kita nak demonstrasi bagaimana Ada zero motion transfer Kalau kita tidur dengan pasangan Kalau bergerak di satu belah Sebelah lain tak berapa merasakan So kita pause kejap, Kita mungkin nak cabut meja di bawah ni Dan kita akan uji Yes The Joey Mattress Zero Motion Transfer featuring Cheryl Hamdan and a glass of orange juice. Sudah lebih sebulan semenjak uh, liputan saya yang awal, yang pertama di Jakarta. Pelbagai yang telah berlaku semenjak itu, termasuk beberapa debat calon-calon presiden dan juga calon wakil presiden. Yang penting hanya beberapa minggu lagi akan tiba ketika di mana kita akan saksikan sama ada pasangan yang paling depan Prabowo Gibran akan boleh menang satu putaran, satu pusingan pada 14 Februari ataupun terpaksa melalui pesta demokrasi beberapa bulan lagi di mana kalau sekarang ada tiga pasangan calon akan turun kedua pasangan satu lawan satu di pusingan kedua kalau ada. Untuk episod kali ini, saya bermula bukan di Jakarta tetapi di ibu kota provinsi Jawa Timur iaitu kota Surabaya. Surabaya adalah kota kedua terbesar di Indonesia. Jawa Timur pula provinsi yang sangat-sangat penting. Jumlah penduduknya dah lebih 40 juta. Bayangkan, satu provinsi di Indonesia ni lebih ramai penduduknya daripada seluruh negara Malaysia. Dan di Jawa Timur ni bukan hanya ada penduduk lebih 40 juta tetapi penting dalam pilihan raya presiden ni kalau ikut sejarah tidak pernah ada mana-mana calon presiden yang menang tanpa menang Jawa Timur. Maka saya di sini antara lain untuk memahami apakah unik provinsi selain daripada Jakarta, tempat yang lain daripada Jakarta dan juga khususnya memahami dinamika politik Islam selera Indonesia yang mungkin berbeza daripada politik Islam di Malaysia apakah persaingan dalam segmen itu, apakah perbahasan, perdebatan yang wujud dan juga kaitannya dengan politik nasionalisme yang sudah tentu mewarnai mana-mana pentas pilihan raya di negara ini. Untuk mula menyentuh persoalan besar ini walaupun secara ringkas, saya berjumpa dengan seorang kiai di Bangun Sari, sebuah perkampungan di Surabaya nama Kiai itu Kiai Hoirun Sejarah Kiai Hoirun ini sangat unik kerana usaha beliau mendampingi pekerja-pekerja seks di Bangun Sari telah menyebabkan hari ini Bangun Sari dalam istilah di sini bebas prostitusi Tapi yang penting di sini, Kiai Haji Hoirun merupakan salah seorang dari ribuan tokoh agama di Indonesia yang datang dari Nahdlatul Ulama, NU atau NU melalui sistem pesantren iaitu institusi pendidikan Islam tradisional di Indonesia mirip seperti sekolah pondok di Malaysia saya bertanya kepada Haji Kiai Hoirun kami berjumpa di pesantren beliau di Surabaya di Bangunsari betapa NU yang diasaskan di Jawa Timur ini mempengaruhi sudut pandang masyarakat khususnya di Jawa Timur, Jatim dan bagaimana ia mencerna konsep politik Islam yang dipraktikkan dalam hal-hal kemasyarakatan di Indonesia yang mungkin berbeza sedikit dari negara lain Indonesia khususnya Jawa Timur ini kuat tahan dan pu, kepanjangan dari nak ulama itu salah satu organisasi masyarakat di mana ajaran-ajarannya yang diberikan itu dengan jargon namanya Arusunaw Jamaat artinya bahwa pemahaman agama ini apa yang apa yang diberitakan oleh Allah kemudian apa yang dijalankan oleh Rasul dua pokok ini yang paling penting tetapi bila dua ini masih belum memungkinkan karena situasi berubah, bukan tidak berubah tidak ada, karena keduanya ini hanya bahan pokok saja. Quran hadis bahan pokok. Penterjemahannya adalah ada yang namanya key difference, ada yang namanya cias. Kedua-duanya ini adalah bagaimana agama itu tidak stagnan, tapi agama itu berjalan sampai kapanpun. Untuk memahami ini, maka NU ini yang paling cepat menangkapnya. Hmm. Tidak semua mengatakan yang cover. Tidak, you ini salah, total enggak. Pasti ini dunia, pasti ada sesuatu yang belum sempat kita ketahui. Dari sinilah dibedah oleh oleh NU ini dengan sikap yang awasud, awas itu model modern. Setelah beberapa ketika dan setelah saya buat kali pertama dalam hidup menjamu selera makan kepala kambing, kami kembali berbincang dan kali ini soal politik. Ternyata bagi individu seperti Ustaz Hoiyun ini, politik Islam yang beliau sebut itu politik tawasud, yang terinspirasi dari NU banyak mempengaruhi kecenderungan dalam pemilihan presiden kali ini. Malah ini juga persoalan yang utama dari kalangan anggota NU yang boleh memilih yang puluhan juta ramainya dan NU ini asalnya dari Jawa Timur. Mereka semua ini cenderung ke pasangan calon yang mana? Memang NU ini sedang diperebutkan oleh semua ketiganya. Ketiga-tiganya ini semua mencari mencuri hati kepada NU. Karena bagaimana juga sudah sudah dari tahun ke tahun dari abad ke abad ajaran NU ini indah sekali. Sehingga ketiga-tiganya mencari orang-orang yang ada air punya. Ya. Jadi untuk Jawa Timur khususnya ini pilihannya yang kedua. dua antara 02 dengan 03. antara Pak Prabowo dengan Maganjar. Pak Ganjar. Pak ada sini pada saat dia muncul ke permukaan ini di belakang ini banyak orang-orang yang ya, Ya kalau bahasa itu kita itu orang-orang maaf radikal ekstrem itu Ya sehingga sebagian orang NU itu sedikit orang simpati gitu saja. Hmm. Seorang so, lagi pemimpin NU Kiai Haji Darwish yang datang dari cabang Lumajang di Jawa Timur. Beliau juga saya tengok menekankan konsep yang sama seperti Kiai Haji Khairun iaitu menekankan worldview Nahdlatul Ulama itu sendiri prinsip tawassuth prinsip sederhana sekali lagi ditekankan dan Kiai Haji Darwis memberi sedikit gambaran apakah pro kontra setiap pasangan calon dari perspektif anggota-anggota NU yang akan mengundi ada prinsip-prinsip di dalam mengamalkan agama ada prinsip tawasud ada Uh, prinsip tasamuh, ada prinsip tawazun, ada prinsip tidak ada amar ma'ruf nahi mungkar, itu prinsip-prinsip berfikir uh, di ahlus sunnah wal jamaah dalam hal ini an-nahdiyah yang diterapkan di nahdlatul ulama yang kebetulan ini menjadi uh, masyarakat mayoritas di Indonesia uh, katakanlah bagaimana ketika Islam uh, Diterapkan dalam di Indonesia dengan memakai pendekatan Tawasud. Tawasud itu moderat, seperti masyarakat yang lain juga melihat bagaimana melihat calon itu dari track record. Jejak digital itu kan tidak hilang, Mas Anies. Mungkin e, sebagian orang melihat bahwa Mas Anies itu pernah membacakan "ikrar apa" di acara orang-orang yang mengusung hilafah di Indonesia. Ketika dia menjadi calon gubernur di Jakarta, yang mendukung ternyata banyak bukan dari masyarakat NU pada waktu itu. Yang lebih muncul, yang lebih nampak keluar itu yang mendukung adalah orang-orang yang tidak sama orientasi perjuangannya membangun bangsa dan negara itu dengan NU. Sehingga orang-orang NU, ya ini nih, Menganggap bahaya ini, kalau ini jadi ini bahaya. Karena tidak ada steril gitu loh, ada yang menganggap begitu. Dalam perspektif mereka, yang calon kedua Pak Prabowo, ada yang menganggap, oh itu punya masalah dengan hak asasi manusia seumpama itu. Ada juga yang bilang seperti itu. Ada yang tidak, oh itu kan sudah selesai. Sementara Pak Anies, ya karena yang mengelilingi adalah pendorong-pendorongnya, orang-orang yang komitmen. ke NKRI-annya itu kurang. Mungkin ya itu yang kemudian menjadi minusnya gitu loh. Kemudian yang ketiga. Ganjar. Yang Ganjar, Ganjar itu ada yang mengatakan, "Wah, kalau masuk ini kan partainya Partai PDIP." Partai PDIP itu semuanya dianggap petugas partai. Seorang presiden pun dikatakan petugas partai. Ini kan semuanya ada plus minusnya sebenarnya. Ada plus minus. Semuanya ada plus minus. Itu bak kata Kiai Haji Darwis. Walaupun nampak beliau banyak menyebut apa minus setiap calon Pak Prabowo mungkin dilihat ada isu berkenaan dengan hak asasi, demokrasi dan sebagainya Pak Ganjar dilihat dibayangi oleh partinya sendiri Mungkin orang Indonesia dan orang NU mahukan presiden yang lebih independen Bebas dari partinya sendiri Dan bila datang ke calon 01 Anies Baswedan Ada satu tema yang diulangi kedua-dua Kiai Haji Darwis dan juga Kiai Haji Hoirun tadi iaitu isu persepsi dalam kalangan sebahagian orang NU hanya sebahagian tidak semua bahawa Anis didukung oleh golongan yang melihat politik Islam lebih radikal itu yang disebut oleh Pak Darwis tadi yang mengusung kilafah di Indonesia dilihat bertentangan dari prinsip politik yang dibawa oleh NU namun bagi pendukung Mas Anis seperti Pak Jazilul Fawait yang merupakan timbalan ketua MPR badan legislatif tertinggi di Indonesia. Ini hanya tanggapan yang sengaja dimainkan oleh lawan-lawan Anis. Masalah tanggapan Pak Anis ini soal dari segi didukung oleh mereka yang mungkin radikal dari segi politik Islam. Nah, itu, itu bukan fitnah dan framing tidak ada. Tidak ada itu. Siapa yang disebut hmm. uh, radikal nggak ada. PKB yang mendukung Pak Muhaymin, PKS yang mendukung Pak Muhaymin sama. Dia berdiri dan mengikuti Konstitusi Indonesia. Hmm. Tidak ada yang dilanggar. Jadi itu tanggapan yang mungkin dimainkan oleh pihak tertentu. Pasti ya. itu isu yang dibuat untuk uh, menurunkan Pak Amin Anies Muhaymin di mata publik. Ya. Ketahuilah bahwa PKS, PKB, dua-dua partai yang secara konstitusi diakui hmm. itu artinya dia Pancasilais dia pro-NKRI jadi bukan radikal setiap daripada pasangan calon mempunyai hujah untuk menarik undi pengikut NU pasangan nombor satu presidennya Anis wakil presidennya Muhaimin atau Cak Imin Cak Imin ini ialah pengurusi PKB atau PKB parti politik yang lahir dari NU yang dulunya sinonim dengan mantan presiden Indonesia Allahyarham Abdul Rahman Wahid atau Gus Dur. Kemudian di pasangan nombor 3 calon presidennya Pak Ganjar, wakil presidennya Mahfud. Pak Mahfud ini datang dari Madura yang sempat juga saya lawati di Jawa Timur dan Mahfud datang dari keluarga NU. Anak perempuan Gus Dur, Yeni Wahid pula sangat mendukung Ganjar. Jadi ini klaim pasangan 03 untuk undian. Bagi pasangan 02 Prabowo dan Gibran pula, ada beberapa pimpinan utama Nahdlatul Ulama yang sama ada secara tersurat atau tersirat dilihat menyokong mereka. Salah seorang pemimpin besar Nahdlatul Ulama NU yang juga tokoh politik besar yang telah mengumumkan sokong calon 02 Prabowo tak lain tak bukan Gubernur Jawa Timur, Ibu Kofifah provinsi yang saya lawat ni Jawa Timur ni dianggap sangat penting ini inilah gubernurnya gubernur wanita kedua dalam sejarah Indonesia jawatan yang cukup besar uniknya beliau bukan hanya gubernur jatim tetapi juga ketua muslimat NU anggota muslimat NU sahaja 32 juta orang sebagai ketua muslimat isyarat ibu kofifah ni sangat-sangat berharga untuk mana-mana calon tak keterlaluan saya sebut, ini antara ahli politik wanita yang paling kuat di Indonesia. Dan baru-baru ini, beliau telah mengisytihar sokongan terhadap Prabowo dan Gibran. Saya berkesempatan berjumpa dengan Ibu Kofifa. NU NO tidak berada pada barisan partai politik manapun. Nah, warga NU NO boleh membangun aspirasi atau afiliasi Apakah dengan partai, apakah dengan paslon? Karena memang warga No ada di mana-mana, tapi No nya tidak kemana-mana. Saya rasa pertama we need strong power leader. Strong power leader untuk sebuah negara sebesar Indonesia dengan keberagaman yang luar biasa, dengan tantangan internal eksternal yang tidak ringan. Saya rasa uh, saya melihat 02. Prabowo memiliki kekuatan untuk itu. Meskipun beliau menyokong Prabowo, beliau juga meraihkan perbezaan pendapat dan sokongan dari kalangan pengikut NU dan nampak juga ada kebanggaan bahawa NU itu berada di setiap pasangan calon. Itu juga perkara yang diraihkan. Kalau menurut saya, ya biar NU di mana-mana. jangan terlalu kita ego untuk di satu rumah gitu. Di Golkar banyak, di Demokrat juga banyak, di PAN juga ada. Jadi bagaimana kita memberikan referensi tentang keberagaman di dalam sebuah institusi politik yang nanti pada akhirnya kita akan masuk dari pintu yang berbeda. Tapi bersama-sama membesarkan ini. Kekuatan Indonesia ini harus dijaga oleh kekuatan pesantren. Kalau enggak, moderasi, toleransi, ya. sudahlah. Ya. Jangan jangan dipikir itu alami. Enggak, itu ada proses yang dilakukan oleh pesantren. Membangun moderasi, membangun toleransi, membangun keseimbangan. atau tawazud at-tasamu, at-tawasud. Kiai Haji Darwish menekankan sentimen yang serupa, iaitu anggota NU bebas membuat pilihan mereka sendiri. Yang penting, peranan NU sebagai organisasi masa Islam yang terbesar di Indonesia, terbesar di dunia untuk menekankan prinsip-prinsip tertentu dalam pemilihan itu. Jadi dulu itu, Mas, sebelum uh, di tahun-tahun sebelum 1984, itu NU pernah menjadi uh, organisasi yang sekaligus menjadi partai politik, sempat menjadi pemenang ketiga uh, pada waktu itu. Tapi kemudian dirasakan kok kayaknya kalau NU menjadi partai politik kok tambah jauh dari uh, bukan dari uh, visi didirikannya NU oleh para muasis yaitu? Uh, pada waktu itu jadi menjadi organisasi keagamaan hmm. kok ini malah menjadi organisasi politik hmm. nah itu loh sebab NU itu didirikan oleh para ulama oleh para muasis yang awal sebagai organisasi keagamaan dan organisasi sosial Bukan organisasi politik praktis. Tapi politik itu ada dalam. Iya, tetap dalam. harus kita respon ya. karena akan melibatkan masyarakat NU. NU hanya mengarahkan berpolitik itu harus santun, berpolitik itu harus berakhlakul karimah, berpolitik itu harus jujur, berpolitik itu harus eh, orientasinya adalah membangun bangsa, negara dan. kemudian bagaimana memberikan kemanfaatan kepada masyarakat itu namanya politik kebangsaan atau politik keumatan itu yang sekarang ditempuh oleh Nahdlatul Ulama agar semua orang-orang yang berpolitik ini menjadi politik politikus yang santun yang beradab bermartabat jujur dan lain sebagainya betapa luasnya pengaruh dan juga rangkaian NU ini Terzahir buat saya apabila menghadiri Muktamar Muslimat NU di Stadium Gelora Bung Karno lebih 100.000 wanita-wanita NU dari seluruh pelosok Indonesia dari Sulawesi, dari Kalimantan, dari Sumatera dengan ketua mereka Ibu Kofifah merangkap Gubernur Jawa Timur. Semuanya berkumpul dalam muktamar yang juga dihadiri oleh Presiden Jokowi. Ah pemilu, pilihan presiden dan pilihan legislatif. Buat masa sekarang, selesai soal Nahdlatul Ulama. Tapi Jawa Timur ini menarik bukan semata-mata sebab NU walaupun asal NU itu dari Jawa Timur. Tapi Jawa Timur ini menarik dari sudut politiknya kerana tak pernah ada dalam sejarah pilihan raya Presiden Indonesia semenjak 2004 iaitu mulanya pilihan raya direct. Mana-mana calon Presiden menang tanpa dia juga menang Jawa Timur Kalau awal tadi, banyak saya berbicara dengan pendukung Prabowo Kali ini, saya bincang sebentar dengan pendukung pasangan 03, Ganjar dan Mahfud Saya berjumpa dengan Seno Bagaskoro, antara jurubicara utama kampen tersebut dan saya tanya beliau, kerana beliau berasal dari Surabaya, dari Jawa Timur Apa uniknya provinsi ini? kenapa mempunyai peranan besar dalam sejarah politik Indonesia? Jawa Timur is the second largest province in Indonesia. Jadi dengan posisi itu secara kuantitas penduduk populasi pun Jawa Timur menjadi provinsi yang sangat penting di dalam kontestasi manapun. Dan di dalam situasi itu yang pertama Jawa Barat, kedua Jawa Timur, baru Jawa Tengah. Jadi siapapun yang bicara tentang Pilpres, pasti saat bicara tentang battleground yang paling besar salah satunya teritorinya adalah di Jawa Timur dan di Jawa Timur ini menarik karena banyak sekali tokoh-tokoh simpul yang secara nasional berpengaruh di dalam dunia politik itu berasal dari Jawa Timur hmm. kita lihat di dalam pilpres kali ini saja misalnya dua calon wakil presiden asalnya dari Jawa Timur hmm. eh, Pak Muhaymin Iskandar dari 01 berasal dari Jawa Timur. Dan kemudian Pak Mahfud MD, hmm. calon wakil presiden kami juga berasal dari Jawa Timur, sehingga provinsi ini memang menjadi salah satu provinsi yang sangat penting dalam konteks pemenangan elektoral dan logika elektoral pilpres manapun di Indonesia pasti menempatkan Jawa Timur menjadi salah satu provinsi yang penting untuk didengarkan pemikiran dan pendapatnya. Jawa Timur ini punya banyak sekali wilayah kebudayaan yang berbeda-beda secara basis geografis katakan ada arek wilayah arek ini di Surabaya dan sekitarnya Pasuruan hingga ke Malang dan seterusnya itu punya karakter yang misalnya egaliter belak belakang terbuka gitu dan mudah menerima apa namanya perbedaan keberagaman dan seterusnya arek ini adalah sebutan di Jawa Timur yang mencerminkan mereka yang datang dari sekitar Surabaya Madura yaitu satu Lokasi yang khusus dalam Jawa Timur berbanding dengan bagian-bagian lain provinsi ini, ya, perkotaan di Surabaya dengan semua industrinya, dengan pusat perbelanjaannya, dengan wilayah perdagangannya didorong oleh tenaga kerja yang berasal dari Sidoarjo, dari Gresik, sehingga wilayah karakternya ini ya saling menunjang satu sama lain. Hmm. Nah, berbeda sehingga pendekatannya, kalau full menggunakan pendekatan jalur pesantren, misalnya hmm. di kota besar seperti Surabaya, seperti Malang. tentunya perlu pendekatan yang agak berbeda. Begitu juga kata Dr. Sukur Widodo, seorang ahli akademik dan pakar komunikasi di Universiti Air Langga yang menekankan kemajmukan dan keunikan Jawa Timur. Satu provinsi yang pada hemat beliau memerlukan pendekatan bijaksana oleh ahli-ahli politik nasional yang mahukan undi orang jatim. Dan di Jawa Timur itu ada enam subkultur, eh, subbudaya ya. Ada budaya Madura, ada osing di Banyuwangi, ada arek itu yang sangat egaliter dan saya lahir dalam lingkup Mataraman. Mataraman itu lebih banyak kental Jawanya, dimana eh, kami diajari untuk tata sopan. dan Saya tertarik lah, tentang kehidupan masyarakat Jawa Timur yang menurut saya apa ya? Uh, sangat, sangat multikultur, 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 dan uh, saya kira ada kesamaan karakter uh, kultur Malaysia uh, Melayu dengan majapahit di Jawa Timur. Hmm. Ibu Kofifah juga menceritakan bagaimana orang Jatim harus mempunyai peranan besar dalam masa depan Indonesia. Ini terkait dengan dasar hilirisasi yang diperjuangkan oleh Presiden Jokowi dan didukung penuh oleh Prabowo sekarang ini. Hilirisasi ini secara mudahnya dasar untuk mengurangkan ekspor bahan mentah terutamanya mineral tetapi sebaliknya mesti ada kerja-kerja hiliran sebelum dieksport. Barangkali ia menjadi salah satu hujah kenapa Ibu Kofifah memilih 02 Prabowo. smelter terbesar di dunia akan dibangun di Jawa Timur Foil tembaga terbesar di Asia akan dibangun di Jawa Timur Maka mulai Mei tahun ini Insya Allah industri manufaktur Jawa Timur sudah akan masuk 35% persen. Tinggi sekali Jerman aja mungkin 31% persen. Target 2045 Indonesia 30% persen. 2045 itu 30% persen. Mei tahun ini Jawa Timur insya Allah sudah 35 persen mendengar pandangan pemimpin-pemimpin dari Jawa Timur sendiri. Jelas bahawa signifikannya dimensi ekonomi dan politik provinsi Jatim ini melangkaui sekadar Nahdlatul Ulama. Dan dalam perebutan sokongan rakyat di Jatim ini, Prabowo ada kelebihan besar apabila ramai pemimpin politik Jatim mendukung beliau. Contohnya, bukan hanya Ibu Kofifah tapi timbalan gubernur Emil Dardak juga begitu. In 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 East Java, uh, Ibu Kofifa and then her predecessor uh, Pak uh, Karwo Sukarwo and then um, uh, the predecessor Pak Imam Butomo, the three living governors, you know, still uh, alive, all of them. And uh, myself as a vice governor, even my predecessor, although he hasn't openly expressed his support, but we know that he has been supporting. Prabowo, so all of them are supporting Prabowo. Now, uh, uh, from a political calculation, of course, it's an asset. But we cannot be apa bahasa Indonesia tu tak boleh jumawa, tak boleh uh, tak boleh be complacent and arrogant about it. Ya, tidak berarti. Karena kami mendukung, masyarakat harus mendukung. Tidak, we have to appeal to them. Satu lagi faktor yang memberi kelebihan kepada Prabowo di Jawa Timur ialah faktor yang dah diulang beberapa kali iaitu beliau didukung oleh presiden Jokowi. Malah pada 2019 sewaktu Prabowo bertanding lawan dengan Jokowi, Prabowo kalah di Jawa Timur. Jokowi yang menang. Kali ini kenapa berbeza? Kerana faktor Jokowi itu sendiri melalui pencalonan anaknya Gibran sebagai wakil presiden Prabowo. Kontroversi politik dinasti pencalonan Gibran sebagai wakil presiden masih berterusan tetapi bagi Emil Dardak yang mendukung Gibran isu ini tak perlu diperbesarkan. I mean despite the fact that he's the son of the president but he has a very strong personal character from the beginning mm. when he was an entrepreneur until such time then he ran for mayor and had a very different way of leading the the, the city yeah. with concrete results. Uh, As of now, the poverty level in Solo has uh, you know has gone down even lower to the pre-COVID level, and not many, and very few have achieved that. Mm. People then, uh, the way they measure democracy and and the sanctity of democracy itself, is not a hard and fast rule that we can impose to people. Uh, some of them believe that. You know at the end of the day Then you know Compete There yeah. is a debate stage Where you can You can really You know gauge The level of uh, You know uh, Intellectuality Of the candidates Including of course Mas Gibran yeah. Menyentuh kemampuan Dan juga kontroversi Berkenaan dengan Gibran Selaku calon wakil presiden Prabowo Antara sebab saya pergi Dari Surabaya ke Jakarta Adalah untuk menonton debat Antara tiga wakil presiden seperti kata Emil Dadak, debat-debat ini memberi peluang kepada pengundi untuk melihat sendiri secara lebih dekat bagaimana prestasi Gibran, adakah dia mampu meyakinkan. Dalam debat kali ini pada hemat saya ada ketegangan antara Gibran dan juga dua calon wakil presiden yang lain. Ada babak-babak tertentu di mana gelagat Gibran dikatakan oleh sesetengah pihak songong. Songong ni istilah kalau saya faham maksudnya seakan sombong atau merendahkan orang lain. Itu terpulang kepada pendirian masing-masing dan ia juga bergantung kepada kemampuan pasukan masing-masing bagaimana membentuk naratif dan persepsi dalam media sosial. Malah ini tema terakhir yang saya nak sebut dalam episod kali ini iaitu menariknya kempen media sosial dan juga digital bagi ketiga-tiga calon presiden. Setakat ini Pasangan calon yang dilihat mempunyai strategi media sosial yang menarik sekali ialah pasangan yang paling depan iaitu Prabowo dan Gibran. Prabowo terutamanya mempamerkan imej santai, imej bersahaja, malah ada imej comel, itu yang dinamakan gemoy. Dan ini bukan hanya di media sosial tapi juga di billboard, billboard serata Indonesia. Ini menarik kerana strategi media sosial ini dan strategi komunikasi digital ini dilihat mampu mengatasi prestasi debat Prabowo dan Gibran yang mungkin tidak setanding dua pasangan calon yang lain. Dari segi nampak intelektual, kemampuan artikulasi, hujah, gagasan, orang mungkin akan nampak Anis dan Muhaimin. Kemudian kalau yang nak tengok soal pengalaman, soal kemampuan mentadbir, soal butiran-butiran dasar, mungkin orang tertarik dengan Ganjar dan Mahfud. Tapi dalam kes Prabowo dan Gibran ini Mereka menampakkan satu imej politik yang lebih ringan Yang lebih mudah Yang tidak terlalu serius Bagi Dr. Suko Ahli akademik dan penganalisa dari Universiti Ailangga Yang saya sebutkan tadi Pendekatan ini ada asas politiknya uh, KBK okay, itu kan cara yang, yang, apa, yang menyenangkan uh, Seperti kita tahu bahawa 70% penduduk kita itu relatif pendidikannya masih di bawah. Nah, mereka tidak tidak cukup untuk diajak diskusi visi, debat tidak ada sama sekali. Karena itu uh, saya kira pilihan KPU itu adalah pilihan yang sudah dihitung oleh oleh tim suksesnya. Hmm. Dia sengaja memilih itu dengan uh, apa ya, dengan harapan yang 70% itu bisa diraup. Strategi komunikasi Prabowo juga tidak dilihat statik. Ya, mereka dah ada imej gemoy tetapi mampu juga mengadaptasi dengan keadaan. Misalnya, dalam debat calon presiden, Prabowo dilihat tidak menyinar berbanding calon yang lain. Malah ada ketika tertentu dalam debat itu di mana Prabowo tak dapat menepis dengan meyakinkan serangan dan kritikan lawan-lawannya. Tapi, tim komunikasi dia mampu mengubah benda yang nampak negatif kepada benda yang positif. Macam mana? Dengan menularkan satu klip video di mana riak wajah Prabowo sewaktu diserang oleh lawannya menimbulkan rasa simpati, rasa kesian kepada Prabowo di kalangan pengundi. Klip video ini ditonton lebih 50 juta kali. Itu sekadar satu contoh di mana pasukan komunikasinya pandai untuk memposisi calon dan barangkali orang Indonesia tak jauh beza dengan orang Melayu di Malaysia. Soal kesian, soal simpati ni suka tak suka boleh jadi aset kepada ahli-ahli politik. Timbalan Gubernur Jawa Timur Pak Emil Dadak yang mendukung Prabowo dan Gibran sudah tentu beliau mempunyai perspektif yang lebih positif dalam soal simpati ini. It will never be the sole reason, sole decision, uh, you know, sole reason why somebody Voted for him. Uh, you know, uh, I think the fact that his genuine character, yeah, uh, spontaneity, you know, when he says something, you know, he means it, and his uh, patience in dealing with some of the setbacks in his life, I think that makes people, you know, they, they grow some level of sympathy towards him. So I think the sympathy. It's not entirely just based on the pity factor itself. I think you can always look at it the other way around. Bisa dilihat bahwa beliau adalah sosok yang gigi, sosok yang punya fighting spirit. Um, coba lagi, jatuh, berdiri lagi, jatuh, berdiri lagi. You know, you can always look at it the other way. Hmm. But also, you know, I'm sure Indonesian, my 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 uh, my my fellow Indonesians, all of them that can be one of the factor but out of the many factors, out of how they simply like him as a person. I mean, you cannot pity somebody you don't like. Sure. true. true. <laughs> I think that's a conventional wisdom. Sudah tentu bagi individu seperti Senu Bagaskoro dari pasukan Ganjar, beliau mempunyai pandangan yang berbeza. Ya, agresivitas kampanye di medsos oleh pasangan lain itu kami rasakan dan kami saksikan. Mungkin karena kami tidak pernah membiasakan culture merekayasa realitas, sehingga akhirnya kami banyak diserang di sana. Tapi sebenarnya kalau bicara tentang medsos, media sosial, Pak Ganjar ini buat kami adalah salah satu politisi yang paling awal melakukan penggunaan media sosial, khususnya dalam hal konteks digitalisasi birokrasi, pada saat 2017-2018 misalnya. Pak Ganjar itu melakukan terobosan yang saya rasa luar biasa, sebagai gubernur Jawa Tengah pada saat itu. Beliau membuka akun Twitternya, akun Instagramnya, untuk masyarakat mengadukan keluhan bagi pendukung Ganjar dan Mahfud, Seno Bagaskaro. Bagi dia dan pasukannya, yang penting ialah bagaimana menunjukkan calon mereka, Ganjar. sebagai individu yang sentiasa turun ke bawah yang telah berjumpa dengan begitu ramai pengundi dan masyarakat di Indonesia dan bagi mereka ini jauh lebih penting daripada penjenamaan santai gemoy yang sinonim dengan Prabowo. Bagi tim 01 Anis dan Muhaimin, saya beruntung kerana dapat bertanya ringkas dengan tuan badan sendiri iaitu Anis Baswedan, calon 01 pilihan raya presiden Indonesia tentang kedudukan dan persaingan media sosial. Beliau nampak optimis dan bangga dengan prestasi media sosial pasukannya yang semakin meningkat. Sentimen optimis yang sama diulangi oleh Pak Jazilul Fawaid. Malah beliau juga menilai bahawa mungkin kedudukan media sosial Prabowo dan Gibran tidak sebaik yang digembar-gemburkan. Dalam media sosial utamanya di TikTok maka hmm. malah ada uh, yang memberikan julukan apa Anies, Abah apa itu Tiktok, aba, itu. Ya. Aba, ya itu menunjukkan memang pelan-pelan pasangan 01 ini menguasai media sosial karena hmm. memang setelah disurvei pemilih terbesarnya itu kelompok terpelajar, ya. berpendidikan, kampus, orang kota itu setuju dengan ide perubahan. Kalau tim yang 02 ini mengatakan dengan image gemoynya mampu boleh menangkap uh, sekarang imajinasi, sekarang, tidak semudah sekarang, itu. Gemoy sudah tertutup. Ternyata tidak cukup. Gemoy itu memang awalnya oke, okay, tetapi tidak diikuti oleh harapan. Hmm. Ternyata gemoy emosian. Ternyata gemoy suka marah begitu itu. Saya meninggalkan Surabaya, Jakarta kembali ke bumi Malaysia. Setelah mempelajari beberapa perkara-perkara yang baru tentang Nahdlatul Ulama, tentang politik Islam di Indonesia, tentang strategi media sosial, tentang Jawa Timur. Semua ini membantu saya membina satu perspektif apakah kedudukan ketiga-tiga pasangan calon pada saat ini, hanya beberapa minggu sebelum undian. Pada hemat saya, pasangan Prabowo dan Gibran ya kekal di depan tetapi masih belum menembusi angka 50%. Kalau tak dapat tembus, peringatan perlu ada pusingan kedua pada bulan Jun. Poin kedua, saya juga dapat merasakan bahawa ada peralihan momentum, momentum shift. Sikit tapi ada kepada pasangan Anis dan Muhaimin, calon 01. Banyak survey-survey yang telah meletakkan mereka melompat atas Ganjar dan Mahfud ke tempat kedua. Kalau ini benar, maka Ganjar dan Mahfud pasangan 03 akan kalah dan terkeluar selepas 14 Februari. Tapi mereka masih ada masa dan saya lihat prestasi Ganjar dan Mahfud dalam debat-debat ni sudah semakin baik. Kempen pasangan 03 ini sudah mula menyesuaikan diri dengan realiti baru bahawa mereka tidak lagi didokong oleh Jokowi. Ganjar pun yang selama setahun dua tahun sebelum ini cuba meletakkan diri sebagai Jokowi yang kedua sekarang ni sudah lebih terbuka untuk mengkritik pemerintah sedia ada langsung membina satu identiti politik yang berbeza dari Jokowi tidak lagi bergantung harap soal keberlanjutan dengan Jokowi apa tidaknya Presiden Jokowi sendiri secara terbuka memberi isyarat yang cukup terang bahawa beliau menyokong Prabowo baru-baru ini muncul berdiri bersebelahan dengan Prabowo dan mengumumkan kepada media bahawa Presiden boleh terbabit dengan kempen hanya dua minggu lebih sedikit saja sebelum para pemilih Indonesia 200 juta lebih individu akan membuat keputusan adakah ini pilihan raya satu putaran untuk Prabowo atau kita pergi ke dua putaran di mana apa saja boleh berlaku Anis dan Ganjar mampu bekerjasama dan mencipta satu kejutan di bulan Jun barang diingat siapa saja yang menang ada kesan kesannya kepada ibu kota nusantara di Kalimantan Anis kurang minat kesannya kepada dasar hilirisasi yang diperjuangkan oleh Jokowi dan sekarang ini Prabowo tidak sangat disebut oleh calon-calon yang lain. Apa pula implikasi kepada daya tarikan FDI untuk Indonesia? Kalau kurang atau lebih, apa impaknya kepada kita di Malaysia? Belum lagi bercakap tentang peranan presiden Indonesia dalam pentas rantau ini sebagai negara yang paling besar. Semua ini bermain di minda saya. Sama-sama, kita nantikan tanggal 14 Februari.